الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana الله به وبعلومه في fid dharin amin. Dan berkata Imam al-Allamah Syekh Abu Qasim al-Qushairi semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Saya telah mendengar Imam Abu Bakar bin Furak mengatakan bahawa dia telah bertanya kepada Abu Usman Al-Maghribi, apa yang ingin kau katakan? Saya telah melihat peribadi orang seperti ini dan itu, jawab Abu Usman. Apakah engkau melihat mereka dengan mu'ayyanah? penglihatan mata atau dengan muka syafah, penglihatan mata hati? Dengan muka syafah, kata Abu Usman Al-Maghribi. Manu'ami bin Qais, ya Allah Ta'ala Anu, seandainya terbuka rahsia, maka tidak akan bertambah keyakinanku. Menurut satu pendapat, yang dimaksudkan yakin adalah melihat benda yang nyata dengan kekuatan iman. Sedangkan pendapat lain menyebut yang dimaksudkan yakin adalah hilangnya segala hal yang bertentangan, yang keraguan. Menurut Junai Al-Baghdadi, yang dimaksudkan yakin adalah hilangnya ragu raguan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya telah mendengar Abu Ali Ad-Daqaq mengungkapkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang Nabi Isa bin Maryam alaihi salam. Bila Nabi Isa bertambah yakin maka dia akan mampu berjalan di udara. Beliau memberikan petunjuk tentang hal itu terhadap keadaan diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri yang telah mampu berjalan di malam Mi'raj dalam kitab Lataiful Mi'raj. Dalam kitab Lataiful Mi'raj dijelaskan. Nabi SAW bersabda, saya melihat burak. Sedang menunggu lantas saya berangkat. Sari pernah ditanya tentang yakin. Dia menjawab. Yang dimaksudkan yakin adalah ketenangan dirimu. Ketika mengelilingi jalur-jalur yang ada di dadamu untuk meyakinkan bahawa gerakanmu dalam dada tidak akan memberikan pertolongan dan tidak pula akan menolak apa yang telah ditetapkan oleh Allah Taala. Menurut Ali bin Sahal, hadir di hadapan Allah lebih utama daripada yakin kerana hadir ibarat tempat perlindungan sedangkan yakin ibarat pemikiran. Seakan-akan yakin dijadikan untuk memuri hadir. Dan hadir merupakan berterusan yang abadi. Demikian juga seakan-akan hasil dari yakin ia perbolehkan lepas dari hadir dan dapat mentransfer kebolehan hadir tanpa yakin. Oleh kerana itu, Imam Nawawi mengatakan, yakin adalah musyahadah. Ia ya, dalam musyahadah terdapat yakin yang tidak menimbulkan keraguan. Kerana ia disaksikan oleh orang yang tidak mempercayai tempat perlindungannya. Sedangkan menurut Abu Bakar Al-Warraq yang diyakin diibaratkan raja dalam hati. Dengan yakin iman akan menjadi sempurna dan Allah Ta'ala akan dikenali. Dan dengan akal Allah Ta'ala dapat dia mengerti. Menurut Junaid, para pemimpin berjalan dengan yakin di atas air. Dan orang yang meninggal dunia kerana kehausan lebih utama keyakinannya daripada mereka. Ibn Khawas bercerita, saya bertemu seorang pemuda di Padang Tih, di Sinai. Seakan-akan dia kelihatan sepotong perak. Engkau hendak ke mana, wahai pemuda? Tanya saya. Hendak ke Mekah. Apakah engkau berjalan tanpa membawa bekal, kenderaan dan nafkah? Wahai orang yang lemah keyakinan, zat yang mampu menjaga langit dan bumi. Apakah dia tidak akan mampu mengantar diriku ke Mekah tanpa ketergantungan? Ketika saya memasuki Mekah, tiba-tiba saya melihat dia berada di tempat tawah. Dan pemuda itu berkata, Wahai mataku, yang terkelupas selamanya. Wahai jiwa kematianku yang berduka cita. Jangan kau mencintai seseorang kecuali zat yang agung dan mulia. Ketika dia melihat diriku, dia mengatakan kepadaku, apakah kau selalu lemah keyakinan. Menurut ishak An-Nahar al Al-Jawri, An-Nahar al Al-Jawri, bila seorang hamba telah menyempurnakan hakikat yakin, maka cubaan akan menjadi kenikmatan. Dan kemudahan akan menjadi musibah. Menurut Abu Bakar Muhammad Al-Warraq, yakin terbahagi tiga. Pertama, yakin pada khabar. Itu ilmu yang dihasilkan dari khabar pada Nabi tentang sesuatu yang gaib. Jadi kesaksiannya berupa syurga, neraka dan berbagai keadaan di hari kiamat. Yang kedua, yakin pada petunjuk atau bukti. Itu ilmu atau keyakinan dihasilkan dengan pemikiran berdasarkan dalil tentang kejadian alam, dan semuanya itu menunjukkan kebaruannya kesempurnaannya dan kesempurnaan sifatnya yang ketiga yakin pada persaksian yang ini Abu Turab anak An Syabi mengatakan saya pernah melihat seorang pemuda di padang pasir yang berjalan tanpa bekal saya berkata dalam diri saya bila pemuda itu tidak punya keyakinan maka dia akan binasa meninggal dunia Lantas saya bertanya, Wahai Pemuda, apakah dalam tempat seperti ini engkau tidak membawa bekal? Dia menjawab, Wahai orang tua, angkatlah kepalamu. Apakah engkau melihat selain Allah Ta'ala? Maka saya mengatakan, sekarang pergilah sekehendakmu. Abu Sa'id, Ahmad Al-Kharas mengatakan, Yang dimaksudkan ilmu adalah sesuatu yang dapat memberikan pekerjaan kepada. Sedangkan yang dimaksudkan yakin, sesuatu yang dapat mengantar dirimu. Ibrahim Al-Khawas mengatakan, saya mencari kehidupan untuk mendapatkan makanan yang halal. Nanti saya berburu ikan. Suatu hari saya memperoleh ikan. Terjemahan yang diperuntukkan. Sini tulis suatu hari saya terjatuh dalam jala. Di dalamnya terdapat ikan. Suatu hari saya meneborkan jala. Lalu memperoleh ikan. Maka saya mengeluarkan ikan tersebut. Dan melemporkan jala kembali ke dalam air. Kemudian mengenai lagi ikan. Lantas saya lemparkan. Saya keluarkan. Kejadian itu berulang-ulang sehingga ada suara mengatakan kepadaku. Engkau tidak akan menemukan kehidupan. Kecuali engkau datang kepada orang yang ingat kepada kami. Lantas kau bunuh mereka. Setelah itu saya pecahkan kayu ataupun jala peralatan berburu dan saya tinggalkan buruan. Bismillah muslimat dan penonton yang Allah sekalian. Bicara tentang yakin. Yang merupakan satu bicara yang penting. Dalam membina keyakinan kita kepada Allah. Sebagaimana kata Hasan Basri, aku mencari syurga dengan yakin, aku lari daripada neraka dengan yakin dan tidak mampu bersabar atas kebenaran ini melainkan dengan keyakinan. Baik yakin memberi maksud seorang mengetahui bahawa tiada yang memberi manfaat dan mudarat melainkan Allah. Seorang yang mengetahui bahawa sesuatu itu telah ditetapkan oleh Allah Taala. Sebagaimana kata para ulama antara Hasan Basri kalau ia adalah rezekiku maka tidak akan orang lain datang mengambilnya maka itu keyakinan aku mengetahui bahawa kalau rezekiku tidak akan ada yang memakannya dan aku juga mengetahui tidak akan ada orang yang beramal ibadah untukku kerana itu aku bersungguh-sungguh dalam ibadahku ini asas keyakinan yang pertama bahawa bila ia rezeki kita tak akan ada yang mengambilnya yang kedua, tidak ada yang boleh melakukan ibadah untuk kita melainkan diri kita. Melainkan diri kita. Atas asas itu aku bersungguh dalam beribadah. Pada asas rezeki, kalau ia rezeki kita tak ada kena ada orang ambil. Artinya, bila mana kita mengambil rezeki, kita mengambil dengan disiplinnya. Halahara, masa, waktu. Kita kena aku dengan tempat itu. Jadi kita bila bekerja, cari duit, kita tahu kita ada waktu kita tidak boleh menceroboh sempadan waktu sehingga meninggalkan kewajiban-kewajiban yang lain. Dan bila kita mencari rezeki juga, dia ada hukum halal haramnya. Kita tidak boleh menceroboh yang haram untuk menyegerakan rezeki kita. Kalau memang rezeki kita takkan ada yang mengambil. Baik itu rezeki. Yang kedua, hal ibadat. Tidak ada yang aku meyakini, tidak ada yang mampu melakukan ibadat untuk diriku, melainkan diriku. Kali itu aku bersungguh-sungguh. Ada pun ibadat, ia tidak ada waktu. Dan itu bila Allah menciptakan manusia dan menyebut tujuan manusia diciptakan untuk beribadat, berarti setiap waktunya ibadat. Dalam makannya ibadat, dalam minumnya ibadat, dalam tidurnya ibadat. Kesemuanya. Dan kesemuanya kita tidak ada doa-doa yang Rasulullah ajar pada kita. Nak keluar rumah, nak berjalan, nak musafir, nak makan, nak minum. Even untuk bersama dengan isteri atau pasangan. Untuk so, jadikan ia ibadat. Sehingga sahabat berkata, Ya Rasulullah, apakah seorang mendatangi isinya itu ibadat? Dia beri pahala. Maka jawab Rasul, apakah pandanganmu? Kalau dia mendatangi yang haram, bukankah dia mendapat dosa? Dia akan dapat dosa besar dengan berzina. Maka dia bila bersama dengan pasangan, dapat pahala yang besar. Maka di situ melihat ibadat, sesuatu yang berterusan, tak ada waktu. Kerana itu kita kena bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh kita yang pertama, kalau tak ada orang buat ibadat untuk kita, kita je buat dengan makna sebenar. kita tak nafikan mungkin ada orang boleh doakan kita, ada orang boleh sedekahkan sebahagian kebaikannya pada kita. Tapi hakikatnya yang melakukannya kita, mesti kita. Maka kita yang menyelamatkan. Dan kerana itu aku bersungguh-sungguh kata Hasan Basri, aku bersungguh-sungguh. Bila ibadah itu waktunya satu yang terbuka. Maka kita kena bersungguh-sungguh. Jadi, tak ada suatu batasan. Buat, buat, buat. Sehingga kita bertemu dengan Allah. Dan bila kita tahu ibadat ini tak ada orang boleh buat untuk kita. Melainkan kita. Maka lagi bersungguh-sungguh kita. Untuk memperbanyakkan hasil kebaikan tersebut. Baik ini atas asal yakin yang kita nak bicarakan. Yakin kepada Allah Ta'ala. Baik dalam uraian yang disebut oleh Imam Abdul Qasim. Pertama beliau mengatakan. Bila perbualan antara Abu Uthman Al-Maghribi dengan Awqab bin Furak, kedua-dua ulama ini. Maka ditanya, "Apakah engkau mengenali Fulan bin Fulan?" Ditanya pada Abu Uthman Al-Maghribi, "Ya, yes, saya kenal." "Apakah kamu kenalnya dengan muayyanah atau mukasyafah?" "Apakah kamu kenal dengan pergaulan kamu? Atau kamu kenalnya dengan ilmu mukasyafah? Ini Allah berikan keyakinan dalam hati kamu untuk mengenali seseorang." Maka dikatakan, "Bahkan Aku mengenalinya dengan muka syafa'. Artinya bila Allah Subhanahu wa taala memberikan keyakinan dalam hati kita. Yakin, maka Allah memperkenalkan kepada kita siapa yang baik siapa yang jahat. Allah memperkenalkan. Bila Allah bagi kita keyakinan. Karena asasnya kita meyakini Allah taala. Meyakini Allah taala dan semua perkara. Lantas kita tunduk, kita beribadat. Lantas kita taat dan kita patuh dan kita sungguh-sungguh mentadabur ayat-ayat Allah dan juga segala ciptaan Allah Ta'ala, maka apa yang Allah berikan kepada hamba ini? Kebenaran. Yang berupa keyakinan dan hati. Maka dengannya dia dapat mengenali manusia. tuan so, kalau kita lihat, para Nabi Ridwanullah yang alimah jema'i, mereka tidak diberikan tempoh yang panjang untuk mengenali semua manusia dengan cara bergaulan. Tapi mereka mengenalinya dengan disebut sebagai buka syafa ataupun keyakinan yang Allah beri dalam hati mereka. Lepas itu bila Rasul melihat seseorang, Nabi mengenali orang ni, gini sekian, sekian, sekian. Pulang pulang, sekian, sekian, sekian. Rasul mengenalinya. Lepas itu Rasul tidak akan melantik seseorang pada satu jawatan mereka ahli syurga. Tapi tak akan lantik. Sebab itu Awaka dan Omar, mana-mana sahabat yang pernah dilantik oleh Rasulullah untuk memegang jawatan, sahabat ini akan dikekalkan. Bagaimana mereka boleh membelakangi pilihan Rasulullah? Sebab Nabi bukan pilih dengan kecenderungan nafsu. Nabi boleh pilih seorang jadi ketua tentera. Rasulullah mengetahui hakikat. Bila Rasulullah menetapkan untuk lawan tentera Rom, ialah Usama bin Zaid. Sedangkan Usama cuma berusia 18 tahun. Waktu Rasul sedang menyiapkan bala tentera, dan genrenya ialah berumur 18 tahun. Dan ni genre yang paling termuda dalam dunia. Usama bin Zaid. Maka sebagian sahabat tertanya-tanya kenapa Usama? Masih ada orang-orang yang senior. Yang lebih kuat, gagah. Dan dalam tentera Usama itu termasuk dalam tentera ni ialah yang ia akan membantu di awal ke Umar. Maka menghairankan sebahagian sahabat. Kenapa yang otai-otai hidup bawah seorang pemuda bernama Usama? Akhirnya Rasulullah wafat. Sebelum Rasulullah dapat melaksanakan tujuannya. Maka Abu Bakar Siddiq yang menggantikan Nabi SAW meneruskan persiapan tentera Usama. Dan beliau meminta izin pada Usama untuk keluar dari senarai tentera kerana beliau jadi khalifah. Untuk takbir yang lebih penting. Maka Usama mengizinkannya. Dan awak Kau juga minta izin supaya Omar membantunya dalam hal pentadbiran dikeluarkan dari tentera. Usama mengizinkannya. Kemudian awak Kau menyiapkan pada tentera ini. Yang di bawahnya sahabat-sahabat utama. Untuk menentang Rom. Dalam suasana murtad yang berlaku. Dalam suasana tidak stabil kerajaan Islam Madinah. Tiba-tiba Abu Bakar menyiapkan pada tentera untuk lawan Rom. Dasar luar yang <coughs> begitu jauh. Lawan Rom. Madinah belum stabil. Sekitar Madinah ramai yang murtad. Lalu Abu Bakar, di Allah Ta'ala Anhu berkata, aku tetap meneruskan apa yang Rasulullah buat. Aku yakin. Apa yang Rasulullah buat ini aku yakin. Ya, yakin dia. Ya. Tentu apa jadi? Akhirnya tentera Usamah dikirimkan dengan 3,000 balai tentera. Dipimpin oleh Jenderal Usama. Pergi ke mana? Pergi ke perbatasan untuk menentang Rom. Kerana ayahnya Zaid bin Harithah syahid ketika mana menentang Rom. Dalam peperangan Muqtah pada tahun ke-7. Maka Usama pengganti pada ayahnya memimpin balai tentera. Rom bila dapat tahu, dulu mereka berlawan dengan ayahnya Zaid. Yang begitu kental sehingga gugur syahid. Ini kan pula anaknya. Pasti kuat. Dia punya tumuh. Dia punya keinginan untuk membalas. Apa yang berlaku kepada ayah cukup kuat. Maka rung datang rasa gerung dan gentar. Bila tentera Usama bergerak. Dan ketika itu usia, Usama berusia hampir 21 tahun. Karena proses itu Nabi dah siapkan daripada awal lagi. Usama berusia 18. Sampailah pada awal kau. Dia menyatakan dia umur 20-an. Paling banyak 21. Rasanya 18 pada zaman Nabi SAW. Maka Usama bergerak. Bila Rom mengetahui kedatangan tentu Usama, mereka menjadi takut. Lalu mereka berundur. Dan orang-orang murtad bila dengar Rom pun berundur dalam tentu Islam, mereka kembali pada Islam. Takut. Ini keyakinan Allah Bakar bahawa Rasul tak akan buat melainkan benda yang baik. Walaupun ditentang oleh sebagian sahabat kerana melihat belum sesuai, kita perlu hadapi orang murtad dulu, bukan Rom. Tetapi Rasulullah SAW telah menyiapkan ini. Dan ini keyakinan Allah Bakar. itu beliau as-siddiq. Ini keadaan ke ke awakau. Bahkan dia minta izin keluar. Kerana sampai peringkat. Beliau sendiri meminta izin dengan Usama. Untuk keluarkan dia dan Abu dan Umar Al-Khattab dengan masalah kerana maslahat tertentu. Minta izin walaupun dia khalifah minta izin juga. ini tentera yang Rasul siapkan. Usamah ketua bawahnya Abu Bakar, Umar Al-Khattab, Uthman, Ali dan sekian-sekian sekian. Ini keyakinan. Oleh sebab itu kita sebut Nabi SAW, dia mengenali seseorang bukan dengan pergaulannya. Dan siapa sahaja, ini kaedah kita sebut sebut, siapa sahaja. Yang mentaati Allah dan Rasul dengan sungguh-sungguh yakin. Maka Allah juga menjadikan dia tidak mengenali seseorang kerana pergaulan. Orang macam kita tuan-tuan. Habis masa banyak nak kenal siap seorang. Kena bergaul ni lima tahun, ni sepuluh tahun. Bukanlah. Orang-orang yang Allah letakkan keyakinan. Dia tak perlu masa yang banyak untuk mengenali seseorang. Dia tak perlu nak gaul Sepuluh tahun pula saya kenal. Watak sekian-sekian tak perlu. Kadang-kadang dia melihatnya, maka Allah berikan padanya alamat-alamat untuk mengetahui orang ni macam mana. Apakah dia orang bersemangat, apakah tidak dan sebagainya. Dia dapat ukur dengan benda yang paling mudah. Contoh macam saya sebut. Bila Rasulullah menyatakan kita kalau nak cari isteri, nak cari suami, nak cari menantu, cari yang ada agama. Baik, indikator agama tu apa? Apakah dia lulusan universiti Timur Tengah, atau Akademi Islam Mesti Malaya atau pengajar Islam UKM atau dia mungkin diploma Marsa dan sebagainya. Bukan itu. Itu orang awam tengok. Tapi orang khusus melihat bagaimana dia melihat orang tu ada agama. Contoh kalau dalam lima solat waktu maka kita cuma ukur dia pada satu solat waktu. Untuk mengetahui baki yang lain kekuatan dalam laksanakan ibadah ini. Kita cuma tengok subuh dia. Dan kita mengenali sejauh mana kekuatannya berjemaah. Subuh datang solat jemaah, solat lain senang. Atau kalau kita nak ambil dua waktu, kita mengambil solat isyak. Ni. Kalau dijaga solat isyak berjemaahnya, kita tahu dia orang yang kuat. Atau kita akan melihat solat asalnya. Kita tahu orang tu dijaga solat asal, dia bukan orang yang lalai dengan dunia. Sebab kebiasaan asal ni orang kata lepas sebab sibuk dulu. Sibuk balik kerja kumpang tujuh malam. Ni kalau kita interview anak-anak kita sekolah petang tu, misi solat asal tak semuanya. Hilang. Eh, dia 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 punya, kita katakan bentuk kekuatan solat yang menarik solat ni. Kita tengok subuh, lepas subuh tengok isyak, kemudian tengok asal. Kemudian mula kita tengok solat maghrib dan juga zuhur ni. Demikian siap ulama' mereka ada cara mengenali seseorang. Imam Malik sebab tu mulia Imam Syafi'i daripada awal pertemuan. Kita tengok dia kata apa? Sesungguhnya kau melihat nur pada wajah. Maka jangan kamu padamkan dengan maksiat. Dia bertemu kali pertama. Dia dah tahu Imam Syafi'i ada sesuatu. Dan benar pada muka syafah. Dan pada firasat. Sebab mana kisah Imam Nawawi rahimahullah. Ketika Imam Nawawi dibuli oleh budak-budak. Sebab tidak mahu bermain. Dia nak ngaji Quran, nak apa Quran. Budak-budak je dia main, tak nak main. Dia kena buli. Seorang lelaki mematikan budak ni. Lalu dia memegang tangan Iman Nawawi. Hantar balik rumah. Lalu berkata kepada ayahnya. Wahai Pak Syik. Aku melihat anakmu ini ada sesuatu. Maka jaga dia elok-elok. Pemulihan -elok. hari itu ayahnya tak bagi mana bergaul kerana Imam Nawawi memang nampak sesuatu. Peroleh sesuatu. Lalu dia menjadi alim pada usia amat muda. Ini kita cerita muka syafah. Seorang bila melihat, dia nampak orang ni berbakat dan sebagainya. Ini muka syafah yang Allah berikan kepada orang yang ada keyakinan. Sebab tu tuan-tuan bila seorang itu diberikan keyakinan, dia melihat sesuatu dengan hakikat bukan dengan pengalaman. Tentang kita kalau lihat sesuatu dengan pengalaman, pengalaman ini mungkin silap. Pengalaman saya biasanya kalau orang macam ni jadi macam ni. Tapi kadang-kadang dia tak jadi macam tu. Dia tak akan jadi macam tu. Tetapi bila kita sebut tentang muka syafah, Allah buka pada ilmu yang hakikat. Dan ini yang Allah beri pada Khidir AS. Dia tengok budak ni, budak ni besar nanti akan kufur. Dan akan kufurkan mak ayah dia. Maka dia bunuh budak ni. Dan Allah beri dia penglihatan itu. Dia melihat buk ni akan diambil oleh raja yang zalim. Sebab di negeri tu ada raja suka ambil barang orang. Mana-mana dia tengok benda yang dimiliki oleh rakyatnya bagus, dia akan ambil. So, macam mana nak menangani raja yang pamak seumpama ini. Yang mengambil semua harta rakyatnya. Asal nampak lawa dia ambil. Tapi dia melihat merosakkannya. Lebih ringan daripada diambilnya. Dia rosakkan buk tadi. Sebab raja ni, yang zalim ni. Kalau benda tu buruk, dia tak akan ambil. Jadi kalau anak-anak dara orang tu conteng-conteng sikit muka garang, dia tak jadi ambil. Dia muka uduh. Jangan tunggu muntuk muka lawa. Muka lawa dia ambil belaka, Anak orang dia ambil. Anak orang dia ambil. Atau orang dia ambil. Ini Raja zalim. Yang berlaku pada zaman Nabi Khidir Alisa. Yang mana Khidir bagi kita solusi. Pada orang yang rakus yang mengambil harta orang. Rosakkan dia sedikit. Bila rosak sikit dia pun dia ambil. Sebab mereka perampas ini. Mereka nak ambil yang sempurna. Maka Khidir berjaya menyelamatkan buk yang dimiliki oleh anak yatim. Yang buk ini dimiliki oleh anak yatim di mana wali-walinya ambil duit anak yatim beli buk supaya wang anak yatim ini bertambah. Di sini ulama bahaskan tentang hukum memperniagakan wang anak yatim supaya ia bertambah. Apakah boleh atau tidak? Ulama menyatakan bahawa boleh dengan syarat tidak punya risiko yang tinggi ni anak yatim ni duit dia adalah tinggal rm ribu. Ni kalau biar rm ribu macam tu, dia lama-lama kurang, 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 kurang. Budak ni membesar, dia memerlukan lebih wang. Maka wali-wali dia, penjaga harta anak yatim boleh ambil duit anak yatim untuk niagakan. Dengan syarat dia tahu rendah risiko dia. Maka wali-wali ambil, beli bot. Dia jadikan sebagai bot penambang. Orang naik bayar, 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 bayar. Akhirnya anak yatim dapat dijaga. Oleh kerana Nabi Khidir Anissa melihat ini masalah untuk anak yatim. Maka dirosakkan sedikit. Ini kita panggil mukasyafah. Atau kita dah sebut tentang ilmu yang Allah beri laduni. Atau disebut juga sebagai ilmu wahbi. Jadi ilmu ikhtisab. Kita perlu secara belajar, pengalaman. Ada ilmu wahbi Allah beri kat kita. Allah tak akan beri ilmu wahbi ini atau ilmu laduni ini atau ilmu kasyafa ini melainkan dalam hati kita ada keyakinan kepada Allah. Kemudian diceritakan tentang maksud yakin. Yakin ialah hilang segala keraguan dalam hati. Dalam bab rezeki hilang keraguan Allah bagi rezeki. Dalam bab beri manfaat dan mudarat hilang keraguan. Yang beri mudarat beri manfaat ialah Allah. Bagaimana ke mana kita baca hadis Abdullah bin Abbas. Rasulullah beritahu pada Abdullah bin Abbas, ketahuilah wahai Abbas, wahai Abdullah, kalau manusia dan jin berhimpung untuk memberi manfaat, mereka tak boleh beri manfaat mereka dengan izin Allah. Kalau mereka berhimpung untuk mendatangkan mudarat, mereka tak mampu memberi mudarat melainkan dengan izin Allah. Inilah dia namanya yakin. Bina yakin bahawa kita ni tak akan mati mereka pada waktu ni. Sebab tu orang-orang beriman berani untuk berperang. Berani untuk berlayar, berdakwah. Dan mereka yakin mereka tak akan mati melainkan pada waktunya. Dan kalau kita tahu, kita pegang keyakinan ini. Kita tak akan mati melainkan pada waktunya. Kita bukan mati kerana ditikam, tembok. Bukan. Kerana waktu sudah sampai. Atau sebab ajal dah sampai. Fa'idha ja'a ajaluha. Bila sampai ajal seseorang. La yastakhiruna sa'atam wa <tik> la Tak akan dilambatkan. Tak akan disegerakan. Walau sedetik. Kita bukan mati kerana senapang. Tidak juga kerana bom. Ni Israel bom banyak. Dia tak boleh mati mengikut angka dia nak. Yang mati itu semua kerana sampai ajalnya. Kita tak mati kerana bom. Kita tak mati dengan even bom nuklear kalau nak, nak, nak dilepaskan. Kita tak dimatikan kerana bom nuklear. Kita mati kerana ajal waktu kita dah sampai. Ini yang menjadi kaum Islam berani. Kalau belum sampai ajalnya buatlah apa. Tak akan mati. Ini keyakinan yang dimiliki oleh para sahabat. Sebab itu mereka berani belayar di lautan luas. Masuk hutan belantara. Pergi mana-mana pun mereka tak takut untuk berdakwah. Kerana mereka pegang, yakin. Tak akan mati. Mereka boleh sampai waktu. Tengok izin Allah. Kita ni setiap hari duduk fikir takut mati. Jadi kalau takut mati dengan maksud buat amal banyak tak apa. Ini maksudkan kita pun semua benda-benda yang berisiko kita takut nak ambil. Walha ia ada masa yang penting untuk agama kita. Saya takut tak menentu. Maka kita lihat rezeki. Macam kita sebut juga tentang rezeki. Dan rezeki kita tak ada orang boleh halang. Walau kita berada di hadapan penguasa yang paling zalim. Kalau memang rezeki kita dia tak boleh halang. Lepas tu tuan-tuan tengok yang duduk dalam penjara pun ada makanan. Lepas itu, rezeki Allah tetapkan. Tak ada orang berani. Punca dia jangan-jangan bagi makan. Kalau Allah nak izinkan dia masih hidup, dia mesti ada rezeki. Ikut mana pun dia akan dapat. Demikian keyakinan yang menjadikan umat Islam. Berani. Dia ceritakan, kata Ustaz Abu Ali Dhaqab. Nabi SAW bila bercakap tentang keyakinan. Nabi kita kata kalau seorang itu yakin, dia boleh berjalan atas saudara. Baik, di, ni ada beberapa versi. Versi pertama, ketika mana Nabi Isa sedang berjalan di atas air. Lalu murid-muridnya berkata, Hawariyun, wahai Nabi Allah, bolehkah kami mengikuti kamu? Jalan tahai ini. Nabi Isa kata sini, tangan kamu sini, jalan dengan aku di atas saya. Kata anak murid Hawariyun, bolehkah kami berjalan atas saya? Lalu kata Nabi Isa, kalau kamu yakin. Bukan kata atas saya, atas udara kamu boleh berjalan. Ini satu versi. Tentang apa yang disebut Nabi Isa kepada Hawariyun. Yang kedua ialah, apa yang disebut di sini. Nabi SAW Allah beri kelebihan baginda untuk mi'raj ke langit. Bukan sekadar isra' tapi mi'raj. Dalam hadis Nabi kata apa? Ketika mana aku berada di hijir Ismail selepas isyak maka aku didatangi oleh dua malaikat. Lalu membelah dadaku membasuh hatiku dengan air zam-zam, mengisi dengan hikmah. Kemudian dibawa aku untuk menunggang burak. Burak satu kenderaan yang lebih besar pada kaldai, lebih kecil pada kuda. Sederhana. Pada kaldai dia besar sikit. Pada kuda dia kecil sikit. Maka Rasulullah dibawa menaiki burak. Daripada Mekah, maka burak ini sepantas kilat bergerak sampai ke Baitul Maqdis. Sampai Baitul Maqdis, burak itu ditambak diikat. Dan aku bersemayang dengan para Nabi. Kemudian, aku menaiki langit. Israq tadi, perjalanan malam. Antara Masjid Haram pada Masjid Aqsa. Waktu mana aku nak berjalan ke langit, aku melihat burakku. Dia tidak boleh menembusi langit. Tetapi aku boleh. Keyakinan Allah beri. Sebab itu kata para ulama. Nabi SAW melalui transform, tiga transformasi. Atau perubahan diri. Pada waktu menaik, Rasulullah menaiki burak, Nabi sebagai seorang manusia. Yang perlukan kenderaan untuk bergerak ke mana-mana. Ketika mana Rasulullah berada pada baik itu, maka menaiki langit, Nabi seperti malaikat. Dia bergerak seperti malaikat, tidak perlukan kenderaan. Malaikat tak perlu naik kuda, tak perlu naik apa. Bergerak. Dia bergerak, laju. Lebih laju daripada burak. <tuh> Kerana tugas burak cuma di situ untuk naik ke langit, itu bukan tugas pura. Bila keyakinan Rasulullah makin bertambah, maka darjatnya tinggi. Maka Rasulullah bergerak ke langit seperti malaikat. Terbang seperti malaikat. Dan bila Rasulullah sallallahu sampai ke Sidratul Muntaha, maka Rasulullah transform lagi lebih hebat pada malaikat. Kerana malaikat tidak lagi diiringkan melepasi Sidratul Muntaha. Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibenarkan ke depan untuk bertemu Allah. Sehingga Jibril berkata, "Ya Muhammad, lau taqaddamtu la Kalau aku cuba melangkah lagi ke depan, aku akan binasa. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam transform dirinya lebih hebat pada malaikat. Bukan lebih hebat pada ketua malaikat Jibril alaihi salam. Baik, kehebatan ini daripada mana? Keyakinan. Bila bertambah yakin seseorang, maka gunung pun boleh tunduk di hadapannya. Yakin. Sebab tu bila kita cerita Nabi Isa berjalan atas air. muridnya kata, bolehkah saya berjalan? Seperti Tuhan, wahai Nabi Allah. Kalau kamu yakin, bukan jalan air, udara kamu jalan. Dan bila kita meyakini. Sama bila kita lihat tentera Islam. Atas sebab apa mereka menang? Kerana yakin pada pertolongan Allah. Atas sebab itu mereka menang. Yakin. Mereka tidak pernah sedikit pun ragu tentang pertolongan Allah. Mereka kata pertolongan Allah akan datang cepat atau lambat. Kan itu mereka terus berperang. Walau sikit kelengkapan. Walau musuh tunjuk segala kekuatan. Tapi keyakinan mereka menundukkan segala kekuatan milik musuh. Sebagai Allah cerita tentang tentera muslimin. Waktu melihat tentera ahzab dengan ramai dengan berkumpul semua kabilah-kabilah Arab. Apa kata mereka? Dengan yakin, hadza ma wa'adana Allah wa rasul. Wa sadaqa Allah wa rasul. Wa ma zadahum illa imanan wa tasliman So, mana mereka melihat tentera azab inilah janji Allah dan rasul. kalau kita benar kita akan diperangi oleh seluruh manusia. Bila kita benar. Untuk proses kebenaran itu nak naik. Benarlah Allah dan rasulnya dan tidak menambahkan kepada mereka melainkan keyakinan dan penyerahan pada Allah. Kami serah pada Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bila Tariq bin Ziyad sampai di suatu gunung yang ini dinamakan sebagai Gibrata atau Jabal Tariq dalam gabungan namanya. Jabat Tariq. Hari ini nama G Gibrata di Sepanyol disampai apa dia buat oleh tariq bin Ziyad? untuk menentang tentera yang besar di kota spanyol dengan dia buat tentera tak amat. dia bakar kapal untuk diberitahu kita akan berperang dan tak akan balik sama ada kita mati di sini atau kita menang dua je pilihan kita kita tak mungkin berundur balik semula lalu kata tariq bin Ziyad dan pidato yang hebat wahai tentera ku lauk di belakang kamu kamu tak ada kapal, tak ada apa. Aku bakar semua dah. Laut di belakangmu. Dan di hadapan pun musuhmu. Fa'ainal mafad. Kamu nak lari ke mana? Nak lari dengan kehinaan berundur, kapal tak ada. Pergi ke hadapan untuk dapat kemuliaan menentang musuh. Maka musuh di hadapan kamu. Maka apa pilihanmu? Lalu bersungguh-sungguh tentera Tariq Beziak berperan dengan keyakinan. Sehingga dapat mengalahkan tentera-tentera atau menguasai bumi sepanjang. Nah, ini keyakinan. Islam bila datang keyakinan macam kita cerita juga tentang toluk. Tentera toluk. Eh, jumlah yang kecil lawan tentera jaluk yang ramai. Tapi datang keyakinan. Dengan berkata, Kami fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan biiznillah. Betapa banyak kumpulan yang kecil mengalahkan kumpulan yang besar. Dengan izin Allah. Bagaimana kita kata hari ini? Kumpulan yang kecil. Akan mengalahkan seluruh kuasa besar dunia. Dengan izin Allah. Maka ini keyakinan. Keyakinan ini yang menggerungkan musuh. Musuh tidak gerungkan kerana senjata kita. Tapi kerana keyakinan kita. Dia tidak gerung dengan bilangan kita. Dia akan mendatangkan jumlah yang lebih ramai. Tapi dia tidak mampu mengatasi keyakinan kita. Mati mulia. Mati syahid. Ketika saya dah sebut, orang kafir tak pernah bicara tentang mati dan perjuangan. Mereka cuma berfikir tentang victory atau kemenangan. Orang Islam sentiasa berfikir dalam dirinya. Sama ada kemuliaan dengan mati syahid. Atau kemenangan dunia yang sementara. Sehingga mereka berkata, kami membawa tentera yang cintakan kematian. Sebagaimana kamu bawa tentera yang cintakan yang kehidupan. Kami ini cinta mati. Bukankah keyakinan itu menggerungkan Panglima Parsi ketika itu? Dan mengalahkan Tentera Parsi yang punya pengalaman lama dalam perang. Ratusan tahun. Dan tentera Islam yang punya pengalaman hanya beberapa tahun. Belum tak ada pingat pun kat dada. Mereka ada semua ada ni. Pingat keberanian, pingat komando, pingat tu semua ada ni. Dengan bintang-bintang pula. Ini tentera Islam tak ada bintang satu. Mereka ada Allah. Di dada mereka tiada satu pun pingat. Dan kita kalau masuk tentera, Tuhan dah jadi komando. Tuhan Tuhan dapatlah. Ni bagi hijau dapat. Ni dapat. Pangkat sini, sini, sini. Ni berapa bintang ada. Semua pun nampak hebat. Tentang tentang Islam tak perlu benda tu. Mereka perlukan keyakinan hati mereka. Ada kata seorang. Ahli parlimen dalam satu parlimen. Tu? Dia kata Abu Ubaidah. Yang hari ni digeruni oleh dunia. Tidak perlu ada bintang kebesaran di dadanya. Tidak perlu dibuktikan latihan ketenteraannya yang hebat. Ataupun mana-mana pangkat di atas bahu ni. Tetapi cukup dia menggerukkan semua orang yang punya pangkat atas bumi ni. Tak berbeda dia tak ada apa apa Tak ada CJ, tak ada apa. -apa. Tak keluar daripada akademik tentera tu, akademik tentera ni. Sebagaimana kita dengar mana-mana orang yang menggalas dia besar. Dia tak perlu ada apa ni, pangkat-pangkat apa. Letak nama gender tak ada. Nampak Abu Baidah je. Tak tak? Okay. Brigidel, Brigidel, General atau Gender atau Mayo atau siapa tak perlu tak depan tu. Belakang pula PJK, SPM, STPM semua belakang tak. Dia tak perlu benda tu semua. Dia cuma sebut Abu Ubaidah. Cukup Abu Ubaidah. Gerungkan semua pada general. Gerungkan semua yang ada pangkat, yang keluar dari pelbagai akademik. Yang latihan pelbagai bentuk. Dia seorang yang memakai serban, Abu Ubaidah. Tak ada pingat di dadanya, tapi ada keyakinan di hati keyakinan di hatinya bila dia menyebut dalam pidatonya dia berkata kepada tentera Zionis dia kata kalau kau masuk di Gaza kami janjikan kamu dengan empat perkara yang pertama sama ada kamu mati yang kedua sama ada kamu ditawan yang ketiga sama ada kamu cacat yang keempat sama ada kamu gila kami janjikan kamu empat perkara kalau kau masuk di bumi Gaza atau kamu tak mati kamu ditawan kalau kamu tak tawang, kamu cacat balik. Atau kamu balik dalam keadaan gila. Kerana melihat betapa dahsyatnya, melihat betapa hebatnya peperangan. Kami mencintai syahid. Dan mereka tak ada cinta apa-apa. Hanya untuk melakukan kezaliman pada manusia. Orang Islam, mereka cintakan syahid. Atas sebab syahid tadi lah. Atas seorang Islam boleh lawan beratus orang kafir. Kerana mereka cintakan syahid. Ini bagaimana keyakinan? Dan kita cerita tentang Tariq bin Ziyad. Kita cerita bagaimana kaya-kaya nak pada Usama bin Zaid. Ada apa yang Rasulullah rancangkan. Semua ini bina atas keyakinan. Lepas tuan-tuan orang yang yakin ini lebih hebat daripada mana-mana orang yang punya kelengkapan itu. Sebab untuk melengkapkan itu semua orang boleh buat. Tapi keyakinan tak semua orang boleh buat. Dan keyakinan ini memerlukan pada keimanan yang tinggi kepada Allah. Kata Sari, yang dimaksudkan dengan yakin ialah tenang dirimu dalam menghadapi apa pun fikiran dalam dada. Kalau so, kita kan dalam dada kita fikir macam-macam. Kan hari ni tak ada makan. Kan hari ni kan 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 kan, kan duk kan kan macam tu lah. Apa itu kan kan kita ni. Duk main kan kan kan. Yang anak saya kan kan anak saya. Keyakinan ni tak jadikan kita berfikir sebuah itu. Kita terus dia. Saya dah usaha. serah pada Allah. Kita kadang-kadang belum buat apa. Saya takut takkan kalau saya buatkan jadi macam ni. Jadi dah buat belum? Belum. Buatlah dah dulu. Dia buat pun belum. Tapi dia sudah ragu. Bagaimana seorang yang belum buat apa tiba dia ragu? Saya Ustaz bukan tak nak menaikkan, Kau kan rugi kan? Dah meniaga belum? Belum. Takut. Bagaimana orang ni boleh jadi manusia? Bagi kita jadi manusia yang betul. Dan kita kena yakin. Bila kita letak usaha tadi berdasarkan apa yang Allah dah perintahkan. Tapi jika dah ada asas, asasnya perintah Allah. Jangan buat benda larangan Allah. Asas ini perintah Allah. Okey, saya buat. Saya yakin. Inilah orang yang yakin. Dalam hatinya tidak ada sesuatu yang menjadikan, menghilangkan keyakinannya pada Allah yang akan memberikan pertolongan kepadanya. Dan Allah yang menetapkan sesuatu. So, kalau kita tak buat pun Allah dah tetapkan. Baik, orang tu tak nak meniaga. Apakah dia tak ugi? Ugi juga kena skema. Skema. Satu panggil awak ni cukai pendapatan tak bayar ke? Tak, habis duit simpanan. Tak berniaga, rugi. Jadi bila kita yakin pada apa yang Allah tetapkan, dan apa yang Allah Ta'ala takdirkan pada kita, kita yakin. Sehingga kita tak fikir tentang perkara-perkara kebimbangan-kebimbangan yang tidak punya asasnya. Dan kita tak fikir kalau perang mati. Siapa kata perang mati? Ramai mana yang berperang, yang tidak berperang mati dulu. Kawan ni pergi perang. Lima tahun dah tak mati lagi. Yang tak perang ni. Yang duduk rumah je. Akhirnya mati kat rumah ni. Itu kita yakin ketetapan Allah SWT. Menurut Ali bin Saad, Dia kata hadir di hadapan Allah lebih utama. Berbanding. Dia katakan berbanding kepada yakin. Ini ada satu lagi perbahasan ulama' tentang. dipanggil panggil hudur dan yakin. Hudur ni maknanya hadir. Setiap yang hadir pasti yakin. Dan setiap yang yakin belum tentu dia dapat hadir. Apa maksud hudur? Hudur ialah seorang yang melihat Allah. Seorang yang disebut dalam maqam. Dan kalau kita baca hadir, kita panggil maqam ihsan. Antak budallah ka'annaka tara. Fa'ilam takun tara fa'inna uyarab. Kamu menyembah Allah seperti kamu melihat Allah. Ini panggil hudur. Dan kalau kamu tak lihat Allah, kamu tahu Allah melihat kamu. Baik. Kita tahu Allah melihat kita. Kita rasa tak Allah melihat kita. Kita tak rasa tapi kita tahu. Itu yakin. Bila seorang tu memang nampak Tuhan tengok dia, ini panggil hudud. Hadir, hadir. Seorang bila dia dalam posisi hadir, dia sudah ada yakin. Seorang yang yakin belum tentu dia hadir. Dia ada peringkatnya. Tadi kita sebut dalam hadis, Nabi kata kamu sembah Allah macam kamu tengok Allah. Kalau kamu tak rasa macam tengok Allah, kamu tahu Tuhan tengok kamu. Kita tahu Tuhan tengok kita. Rasa tak? Belum. Belum sampai tahap tu. Kita sampai yakin. Tapi kita perlu pada, pergi pada tempat yang lebih tinggi. Dia panggil khudur. Hadir. Melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Karena semua yang hadir itu yakin. Tidak semua yang yakin itu hadir. Kita, kita dengar satu maklumat. Kita dengar maklumat tadi ada perhimpunan. Orang beritahu kita orang baik lah. Dia kata sekumpulan ada 100 orang. Kita yakin tak? Yakin lah sebab dia orang betul. Yang seorang lagi dia hadir dalam perhimpunan tu. Saya hadir memang satu orang. Dua-dua ini berada pada posisi yakin. Seorang mendapat berita yang betul yang kata jumlah orang berkumpul tu satu. Seorang lagi <coughs> dia berkumpul, dia hadir dalam perkumpulan. Dia termasuk dalam satu orang. Kita dengar cerita perang Badar. Kita dengar cerita perang tu perang ni. Kita pun hadir, kita pun yakinlah dengan jumlah tentera dengan natijah peperangan. Dengan orang yang hadir dalam perang tu dan dicerita tentang perang tu. Kira -kira dia lagi ada dia hadir. Tuan-tuan peminat bola. Tuan-tuan pun dengar lah orang peminat bola kata semalam menang 2-0. Okey, tuan-tuan yakin lah. 2-0. Kalau gaduh, hey, eh saya dengar lah 2-0 lah. Saya baca 2-0. Dengan seorang lagi pula hadir di stadium. Dia hadir di stadium. Dia bukan sekali yakin dia tengok benda tu. Ini kita panggil sebagai syahidul ayan. Orang yang melihat dengan mata kepala. Ada orang yakinnya kerana pemberitahuan. Ada orang yakin kerana melihat. Yakin melihat lebih kuat, lebih tinggi daripada yakin diberitahu. Ini antara panggil yakin dan syuhud. Dan perbahasan ulama. Kemudian kata para ulama. Kata mereka, kata Juni Al-Baghdadi. Pada pemimpin berjalan dengan yakin di atas air. Sedang orang yang meninggal dunia kerana kehausan lebih utama keyakinan daripada mereka. Ada orang yang Allah angkat dajak sehingga berjalan atas air. Dengan bahasa mudah, dia dapat karamah. Tapi ada orang yang yakin dia tak dapat karamah. Dan saya dah kata, dia tak perlu pun karamah Untuk meyakini sesuatu. Kalau kita tengok macam ni. Ada orang. Kita ni mengaji pengajian Islam untuk dapat keyakinan. Duduk pondok, keluar pondok, baca kitab tu. Kitab ni, kitab kuning, kitab biru. Semua kitab baca. Yakin lagi. Ada seorang dia mungkin tak baca kitab. Tapi diyakin, lebih pada orang yang diyakin. Diyakin. Ambil contoh gini tuan-tuan. Anak-anak kita lah. Antar pengajian Islam. Dapat bachelor, master, PhD. Tapi dok menganggur kat rumah tak ada kerja. Ayah ni tak ada CJ apa? Kerja. Diyakin rezeki dia Allah. Okey. Keyakinan ayah ni mungkin lebih kuat daripada anaknya yang belajar agama. dalam nampak rezeki. Lepas tu kata Junaid Al-Baghdadi, ada orang. Dia mati kehausan. Tapi dia bawa keyakinan lebih hebat daripada yang berjalan atas saya. Artinya tuan-tuan sekiranya ada orang. Allah berikan dia kemuliaan. Karamah. Tapi bukan berarti karamah yang dia ada itu. Boleh mengatasi atau dengan kata lain. Menjadikan dia paling tertinggi. Ada orang mungkin Allah tak tunjuk karamah dia. Pada pada penilaian orang awam. Tapi keyakinan lebih tinggi. Keyakinannya lebih hebat. Itu yang dinilai oleh Allah SWT. Kita dah sebut bahawa ada orang ni dia suka tengok benda pelik-pelik baru dia yakin orang ni. Macam kita tengok Tok Guru lah. Pada kita orang awam ni duk fikir Tok Guru yang paling ada yang paling ramai nak murid. Itu kita. Yang ni yang kita nak jumpa sangat ni minta doa, kita mustajab. mustajak. Sebab tu anak murid dia ramai. Bisa kata, ada Tok Guru ni murid dia tak ramai. Yang ada pun tidur ada. Tak semangat. Katakan. Tapi Allah jadikan kedudukan guru ni mungkin. Kita sebut mungkin. Kita bukan kata pasti. Mungkin. Kemuliaan ilmu dia dan sebagainya lebih hebat daripada Tuk Guru yang ramai nak murid. Mungkin. Tidak mustahil. Allah berikan keyakinan tersebut. Sebab itu bila Nabi Allah Musa nak keluar daripada Mesir. Nak keluar daripada Mesir. Akhirnya sesak. Tak jumpa jalan keluar. Ulama-ulama. Anak-anak murid Nabi Musa kata. Wahai Nabi Musa. Kami rasa sesak ni sebab. Kami dulu pernah berjanji. Andai kata kita orang nak keluar Mesir. Kita kena bawa sekali Nabi Yusuf. Pesan ni bergenerasi. Nabi Yusuf AS. Dia kata kepada kaumnya. Andai kata satu hari nanti kamu akan keluar daripada bumi Mesir. Bawa sekali aku keluar. Nabi Yusuf ni Allah dah beri ilmu untuk melihat apa yang akan berlaku nanti. Nabi Yusuf wafat dan dikebumikan di Mesir. Berpuluh tahun, even ratus tahun lepas tu, dalam sesi penindasan Bani Israel, sehingga Allah utuskan Nabi Musa. Dan Nabi Musa berjaya mengeluarkan Bani Israel daripada Mesir, tempat jahat ini. Tapi bila Nabi Musa nak cari jalan keluar, dia tak jumpa. Maka orang-orang yang dekat dengan berkata kami barangkali barangkali kami ambil satu perjanjian untuk tak akan keluar melainkan bawa Nabi Yusuf sekali. Lalu kata Nabi Allah Yusuf, Nabi Musa, di mana kubur Nabi Yusuf? Musa pun tak tahu. Di mana? Mana kubur Nabi Yusuf ini abandoned. Tak diketahui. Walau Nabi Yusuf itu punya pangkat yang hebat dalam kerajaan Mesir ketika itu. Tapi bila mana Nabi Yusuf wafat? Dan raja yang menggantikan yang zalim antara apa yang dibawa oleh raja itu menghilangkan semua jejak-jejak Nabi Yusuf. Sehingga orang tak tahu even kubur dia. Tak ada orang tahu kubur dia. Kita kan tahu kalau kubur nama kubur raja, kubur menteri biasa maklum lah tahu. Tapi punya pengganti Fir'aun lepas tu dia benci pengganti uh, raja zaman Nabi Yusuf tu benci sangat kepada Nabi Allah Yusuf. Dia menghilangkan semua jejaknya. Sehingga orang tak tahu kubur Nabi Yusuf. Hanya seorang perempuan tua yang tahu. Dan dia menyembunyikan rahsia. <coughs> dia sembunyikan di tanah itu. Maka Nabi Yusuf, Nabi Musa waktu nak keluar mesti. Maka dia sebut sebabnya. Maka dia kata, macam mana kita nak tahu di mana kubur Nabi Yusuf? Salah seorang yang juga tahu. Dia kata, cuma kami tahu ada seorang perempuan tua yang dia tahu. Kata Nabi Musa, kalau begitu kita cari perempuan Cari jumpa. Lalu kata Nabi Musa, tunjukkan kami mana kubur Nabi Yusof. Kata perempuan ini dengan syarat. Apa dia? Aku menjadi jiranmu dalam syurga. Kata, perempuan ini pasti punya keyakinan yang kuat. Dia negosiat dengan Nabi Musa. Aku tunjuk kubur Yusof dengan syarat. Aku temanmu dalam syurga. Jiranmu dalam syurga. Kata Nabi Musa. Alhamdulillah cuma tunjuk kubur takkanlah macam tu dapat. Ini yang anak dia mati perjuangan hebat. Ini cuma tunjuk mana kubur. Tu dia mana kubur. Tapi benda yang nak tunjuk ni besar. Kerana ia solusi untuk keluar daripada bumi saya. Usah enggan. Negosiat macam dia rugi. kan. Ha? Nampak nak masuk surga terus. Hanya tunjuk kubur. Tapi Allah berfirman pada Nabi Musa. Doakan. Kalau pun dinilai keyakinan. Sebab tu tidak dia takkan minta macam tu. Kalau dia kenal Nabi Musa, ini Nabi. Tentang kalau kita kenal orang soleh. Hanya orang yang yakin tahu apa yang nak minta. Kita kau jumpa orang soleh orang baik. Yang, orang yang yakin saya tahu apa benda dia nak minta. Dia minta bisnes dia maju sikit. Rugi. Tentang jumpa orang soleh. Jumpa orang takut. Minta dia doakan supaya kita masuk syurga. Tak kita minta kecil-kecil juga. Tak nak nak masuk asrama, doa asrama masuk asrama. Tu oh, je. Yeah. Itu minta dengan kerani PPD boleh. Dia minta yang besar-besar. Dah jumpa orang pun tak Minta yang besar sikit. Itu tanda yakin kita. Tapi setakat doa. Tak doa sikit anak nak bersunat. Supaya tak terpotong lebih. Kita ni minta yang kecil-kecil macam tu. Setengah minta gambar lah. Gambar sekeping. Nak tunjuk korang. Baik perempuan yang yakin ni. Dia minta jiran dalam syurga. Hebat perempuan ini. Akhirnya Nabi Musa pun aku. Dia tunjuk kubur. Dan Nabi Yusuf dia keluarkan. Dia bawa keluar dari bumi Dan perempuan ini tuan-tuan. Dia tak ikut pun Musa. Duduk Di situ. Dia dah tua. Jalan apa? Tua lah. Maka dia adalah jiran Nabi Musa dan Syuruh. Jadi dia menyimpang keyakinan yang tak disimpang oleh orang lain. Itu yang disebut oleh Junaid Al-Baghdadi. Ada yang mati kehausan. Lebih hebat daripada yang, mati, yang, yang berjalan di atas air. Sebab dia ada yakin. <coughs> Pada Allah Ta'ala. Ibrahim Khawar bercerita. Dia jumpa seorang pemuda. Cantik pemuda ini. Bagaikan sepotong perak. Bercahaya orang ini. Dia tanya nak ke mana? Kata nak ke Mekah. Nak ke Mekah jalan kaki ke? Mekah tak ada apa tak ada. Lalu kata pemuda ini, wahai orang lemah keyakinan. Allah yang menjaga langit dan bumi ini, dia mampu jaga aku seorang. Lemahnya keyakinan. Jadi, ingat orang ni sembang kari. Ya, ada orang cakap macam tu, tapi sembang kari. Kau belakang minta duit orang. Maka, lama ini pun, sebagai kawal dia pun ke Mekah. Sampai ke Mekah, dia tengok pemuda tu sedang tawaf. Sampai dulu pada dia. Walau dia naik kenderaan. Lalu kemudian dia kata, wahai orang yang lemah keyakinan. Apakah kamu masih yakin sekarang? Yang lemah keyakinan. Lalu dia pun menyebut satu syair ni. Sambil dia keliling Kaabah. Dia kata, wahai mataku yang terkelupas selamanya. Yang, yang tidak memandang selain daripada mu. Wahai jiwa kematian yang berduka cita. Wahai orang yang sudah tidak punya inap sunnah. Yang cuma ada duka citanya. Melihat pada Allah. Jangan kau men mencari seseorang. Jangan pernah melihat, meletak pergantungan seorang Selain daripada zat yang maha agung. Makinlah dia syair keyakinannya. Dia berkata kepada Ibn Khawas, apakah kamu lemah keyakinan? Lemah keyakinan. Tentang kita, hari inilah sebab kita diajar anak kita kalau ada SPM, barulah dapat cari duit. CJ. Apakah selemah itu keyakinan kita dalam baris rezeki? Kita katakan anak kalau keluar universiti, bukan maksud kita kata anak jangan masuk universiti. Tidak. Kita katakan mereka belajar untuk kita jadi disiplin. Ada pengurusan rezeki lain. Anak-anak saya saya hantar ke sekolah untuk dia berdisiplin. Dia belajar adab. Belajar ilmu. Tapi bukan yang tutup cari dia cari dapat duit. Kita dah tengok secara pengalaman hidup kita. Orang orang yang keluar universiti, keluar tempat tu, dia dapat rezeki cara lain. Dia tak dapat rezeki cara yang dia belajar. Yang belajar kimia, dia tak dapat rezeki daripada ilmu kimia dia. Tidak semestinya yang belajar catering misalnya, hospitality, anda masak. Mungkin rezekinya bukan cara tu. Yang belajar uh, sekian ilmu, sekian uh, disiplin, ya dia, diambil ke ILP bagian ekon. Pasal ekon. Kita nak fikir kerja ekon tak? Dia tak pasal ekon. Dia kerja lain pula. Lain pada tu. Yang dia ambil bagian elektrikal. Dia, dia bertanya kerja, bukan. Jual kuih bakar. Bukan elektrik. Tak ada kena-mengena. Dia jual sekali-sekala. Dia waring lampu untuk jual kuih bakar. tu je sekali-sekala. Dia rezeki dia di situ. Baik kita faham. Bina keyakinan. Rezekinya ada pada anak-anak kita. Orang kapi cukup takut. Anak tak dapat pengajian tinggi. Tak dapat universiti. Tak dapat gaji baik. baik. kita tak kata ke begitu. Yang belajar, belajar. Kerana kemuliaan belajar. Kemuliaan menentuk ini kita baca hadis kemuliaan Nabi. Biar anak-anak kita ini tak menganggu buang masa kosong. Biar dia belajar. Tapi untuk urusan rezeki ni cerita lain. Akan ada rezeki. Kata dengar memang akan ada rezeki. Walaupun orang dunia dok cerita nanti banyak pekerjaan akan hilang. Nanti manusia menggunakan mesin, menggunakan semua benda-benda, motor, robot. Jadi manusia ramai hilang kerja. Ah, tak, manusia tak akan hilang kerja. Yang hilang kerja tu cuma pemalas, itu yang hilang kerja. Ya namanya rajin. Walaupun tercipta cip robot, robot perang semua perang, tetap manusia ada kerja dia. Tetap. Saya, saya pernah sebut bila kajian yang dibuat di Singapura. Ada 50 jenis pekerjaan yang akan hilang. Kajian ini menjadikan beberapa orang cemas. Bagi dia tak ada kerja, tak ada duit. Sebab persaingan dengan robot, persaingan dengan mesin, persaingan dengan sekian-sekian sekian sekian. Tetap rezeki kita tak akan kita bersaing dengan sesiapa pun. Kalau nama rezeki kita, dia sampai kat kita. Dia tak akan bersaing dengan siapa-siapa. Zohir je kita nampak bersaing. <tuh> Hakikat tak. Zohir kita nampak kita bersaing rezeki dengan adik-beradik kita. Eh, mok ni tanah setengah heka. Berebut lah kita. Anak lupuk 10 orang. Tak Kita tak bersaing apa-apa. Kalau itu bukan hak kita, bukan hak kita. Kalau itu hak kita, kita tetap dapat. Yang ni mungkin dapat tanah setengah heka yang mok dia tinggalkan. Tapi yang ni dapat tanah mungkin 5 heka apa yang dia usahakan. Ini benda yang saya katakan amat subjektif. Rezeki sesuatu yang bersifat subjek. Yang penting Allah suruh kita yakin ada rezeki kita. Kalau anda kata saya katakan puluhan pekerjaan hilang, tetap akan datang pekerjaan baru. tuan siapa terfikir akan ada pekerjaan hantar makanan ke rumah? Siapa terfikir benda tu? Sebelum berlakunya COVID. Ada orang terfikir. Yang begitu jadi suatu fenomena. Dia sebut food panda ke, great food ke. Benda semua benda ni. Siapa pernah terfikir ada pekerjaan tu? Sehingga ada orang yang berpelajaran tinggi pun nak kerja tu. Nak minang anak pun tak kerja apa? Great food, okay, boleh jalan. Senang. Sama PKP. Sampai dipandang tinggi ni. Dipandang tinggi. Dulu, orang pandang tinggi orang kerja oil and gas. Satu ketika tu. Bila minyak turun, teruk. Bank pun keluar statement, jangan bagi pinjam orang kerja oil and gas. Apa macam tu bank? Tengok bank lah. Mungkin bank ni dekat negara Kongo macam tu lah. Saya tak sebut lah Malaysia. Nak beritahu dulu, sebut je orang kerja oil gas. Kaya, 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 kaya. Sampai tahap orang ni pun tak ada nilai. Lihat bagaimana caturan Allah. Yang hantar makanan pula gaji besar. Dua belah ribu. Dua puluh ribu gaji. Rezeki Allah. Lepas tu kalau saya kata orang ugut cerita pekerjaan akan hilang. Kata tak, pekerjaan tak akan hilang. Lagi mana Allah bagi kita hidup. Allah bagi kita rezeki. Kita, kita hantar anak kita belajar bukan sebab dia nak cari rezeki dengan belajar. Kita nak ajar dia kelebihan belajar, disiplin belajar. Dia belajar adab, dia belajar akhlak, dia belajar bergaul dengan orang. Ha, rezeki urusan lain. Jadi jangan biar kalau anak tak lulus ni, kita berfikir. Dia nak makan apa, nak kahwin dengan siapa. Kau ni, duit pun tak ada, nak kahwin dengan lah kau ni. Hantu pun makin tolak juga. Hantu pun nak orang cari orang kerja juga. Tentang dia akan ada jodoh dia. Dia akan ada benda-benda yang kita sebut sebagai ketentuan Allah Taala pada. Tetap akan ada. Yang Allah Taala tentukan. Kemudian kata Syekh <coughs> lagi tentang bagaimana sifat-sifat uh, keyakinan yang disebut oleh Abu Turab anak Syabi jumpa seorang pemuda yang juga berjalan padang pasir. Dia tengok tak buat bekalan dia kata matilah budak ni kalau tak ada yakin. Budak ni dia tak buat bekal, tak yakin, matilah dia. Aku tengok budak ni... Boleh melepasi perjalanan tersebut. Dan dia menyatakan bahawa... Kanak-kanak tu keyakinan. So, kita nak tengok... Kita ni naik bot besar. Ada orang naik bot kecil. itu boleh sampai tak sampai. Dengan ombak besar. Tapi dia yakin dia akan sampai. Akhirnya dia sampai. Lepas tu bila kita lihat... Ibu anak-anak kita dan sebagainya. Apa yang menyebabkan mereka... Ber memperolehi tujuan mereka. Sebab mereka ada yakin. Kita tak yakin tengok anak kita ni. Tengok dia naik motor ke sini ke sana tak yakin gitu. Tapi bila dia yakin, maka biarkan dia yang keyakinan ni. Dia tetap akan sampai. Dia naik motor dari Johor sampai Perlis. Boleh tak? Anak tuan-tuan kata, Abah nak naik motor mana pergi Perlis. Dia tengok motor. Motor tu tayar pun tak boleh balance macam tu. Protect pun tak ada. Budak ni boleh sayang tak ada. Kereta nak pergi juga. Oh, mana boleh ni, ni? Tiba dia curi macam tu pergi. Sampai tu kepelih tu. Ayu hitam. uang keliang sampai ni. Sampai sana. Patah balik. Waktek tak ada apa. Bukan ajar langgar undang-undang tak. Kita tak ajar langgar undang-undang. Nak cerita keyakinan. Bila yakin sampai. Ni yang tak yakin ni kereta ada waktek. Lesen pun ada. Tak sampai ni. Kat masjid pun tak sampai. Di rumah je. Ada kereta, ada lesen, ada semua ni. Tak sampai. Sebab dia tak ada keyakinan tu. Itu bila mana seorang tu yakin, dia akan sampai pada hakikat dan perjalanannya. Wallahulisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.